Ikan gelama ma ilai ilai jiwa kan rindu si. Aduh, rasa laparlah pula. Tiba-tiba rasa macam nak makan pisang. Tapi dalam poket ada RM1 je ni. Lantaklah. Baik aku cuba tanya dulu. Bah, pisang ni berapa harganya, bah? Kau nak beli pisang ke? Okey, kalau setandan RM30. Kalau sesikat RM10. Aduh, apa mahal sangat ni, bang? Mestilah mahal. Pisang ni import dari Australia kot. Australia je pun. Ingat, import dari planet Marikh. Okeylah, kalau sebiji, berapa? Kalau sebiji, RM2. Alamak, bang, RM2 lah pula. Saya cuma ada RM1 je ni. Bang, boleh tak jual kat saya RM1 je pisang tu? Tak dapat, bro. Kalau RM1 tu, boleh dapat kulit pisang je, bro. Kalau macam tu, kulit pisang harganya RM1. Isi pisang harganya RM1. Jadi, saya bayarlah RM1 ke abang untuk beli isi pisang tu. Kulitnya, abang simpan je lah.